أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga beliau dan para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mencintai dan mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, insyaallah kita akan kembali meneruskan kajian kita tentang akhlak dan adab ketika mana berinteraksi dengan Al-Quranul Karim daripada kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran karangan Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala an bi isnadil muttasil an syekhina ila Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala an إلى أن قال رضي الله تعالى عنه ونفعنا الله بعلومه وعلوم شيوخه وشيوخنا وجميع أولياء الله الصالحين في الدارين اللهم آمين. الباب السادس في آداب القراءة إلى أن قال فصل ويستحب أن يقرأ القرآن وهو على طهارة فإن قرأ محدثا جاز بإجماع المسلمين. Satu masalah atau satu pasal, wa yustahabbu ay yaqra al-Qur'an, disunahkan bagi si pembaca Al-Qur'an ketika membaca Al-Qur'an wa huwa ala taharatin, dia membacanya dalam keadaan suci, berwudu macam itu, suci. Sama ada daripada hadas besar demikian juga hadas kecil. Fa in qara'a muhditsan jaza bi ijma'il muslimin. Adapun bila mana dia membacanya dalam keadaan muhdits, tidak berwudu, tidak suci daripada hadas kecil tapi suci daripada hadas besar, jaza bi ijma'il muslimin, maka hukumnya boleh atau harus, kalau dalam bahasa Melayu ya, harus diperbolehkan, dan ini merupakan ijma' para ulama kaum muslimin.
Wal ahaditsu fihi katsiratun ma'rufah, dan hadis yang menjelaskan tentang bolehnya membaca Al-Qur'an dalam keadaan tidak berwudu sangat banyak. Membacanya, bukan menyentuh, berbeza antara membaca dan menyentuh. Qala Imamul Haramain wa la yuqalu irtakaba makruhan. Al-Imam Al-Haramain, Imamul Haramain Al-Imamul Juwaini, yang merupakan guru kepada Al-Imam Hujjatul Islam Al-Imamul Ghazali radhiyallahu ta'ala an, beliau berkata wala yuqalu irtakaba makruhan, dan tidak boleh dikatakan kepada seorang yang membaca Al-Quran dalam keadaan tidak berwudu, ya, telah melakukan sesuatu yang makruh. Maknanya tak makruh lah macam itu. Bal huwa tarikul lil afdal, akan tetapi dia setakat meninggalkan sesuatu perkara yang lebih afdal, yaitu membaca Al-Quran dalam keadaan berwudu. Fa illam yajidil ma'a tayammam, bila mana dia tak menjumpai air untuk berwudu, maka hendaklah dia bertayammum. Atau mungkin dia menjumpai air, tapi air itu sikit, sekadar untuk minum, sama ada untuk minum diri dia, untuk minum jamaah dia, keluarga dia, ataupun untuk memberikan minum kepada binatang-binatang tunggangan atau binatang-binatang yang dihormati, maka boleh dia bertayamum. Misal dalam perjalanan, zaman dahulu dalam perjalanan menggunakan onta atau menggunakan keledai, menggunakan kuda, membawa air setakat untuk keperluan perjalanan juga. Ketiba aja dia nak sholat, dia nak membaca Al-Quran, tapi dalam keadaan tidak berwudu. Kalau nak berwudu guna air yang dia bawa untuk minum tuh, yang sekadar untuk minum dan keperluan perjalanan, maka mungkin dia akan kehausan dan boleh menimbulkan mudarat yang besar bagi dia, demikian juga bagi binatang tunggangan dia. Maka diperbolehkan dia bertayamum. Wal mustahadatu fi zamanil mahkumi bi annahu tuhurun hukmuha hukmul muhdis. Adapun seorang perempuan yang sedang istihadah, perempuan yang istihadah, ya, maksudnya darah tetap keluar walaupun sudah lebih daripada 15 hari. Kalau kurang daripada 15 hari itu maknanya masih dikira sebagai darah haid lah, itu kan perempuan lagi tahu lah. Ya, saya malu nak sampaikan membahas tentang perkara ini. Nah, bila mana seorang itu tapi terpaksa juga nak sampaikan, masih keluar darah selepas 15 hari, maka dia tak dikira sebagai orang yang berhadas besar, tetapi dia dikira macam orang yang berhadas kecil sahaja. Boleh dia membaca Al-Quran walaupun tanpa berwudu. Membaca bukan menyentuh, beza antara membaca dan menyentuh. Orang yang sedang istihadah boleh membaca Al-Quran walaupun ya, tidak berwudu, sebab dia tak dikira sebagai orang yang sedang haid, kan? Wal mustahadatu fi zamanil mahkumi bi annahu tuhurun hukmuha hukmul muhdis. Dan seorang perempuan yang istihadah, yang mana masa dia istihadah itu dianggap sebagai bukan haid, maka hukum dia membaca Al-Quran itu macam ya, orang yang berhadas kecil lah, bukan berhadas besar. Wa ammal junub wal haidu fa innahu yahrumu 'alaiha qira'atul Qur'an. Dan adapun orang yang junub, demikian juga yang sedang haid, maka haram membaca Al-Quran ke atas mereka berdua. Orang yang sedang junub dan orang yang sedang haid, ya, diharamkan untuk membaca Al-Quran. Sawa'un kana ayatan aw aqalla, ya, sawa'un kana ayatan aw aqalla minha, sama ada membaca sepenggal ayat ataupun kurang daripada satu ayat. Misal setengah ayat juga, itu hukumnya haram. Wa yajuzu lahuma ijra'ul Qur'ani ala qulubihima min ghairi talaffuzin bih. Akan tetapi hukumnya harus, ya, dia melintaskan, ya, bacaan Al-Quran di dalam hati tanpa melafazkan. Hukumnya harus atau boleh, kalau dalam bahasa Indonesia boleh, bagi orang yang sedang haid, demikian juga orang yang sedang
ya, junub. Kalau setakat melintaskan bacaan Al-Quran, misal dia buka Al-Quran tanpa menyentuh kan, tengok macam ini, lalu dia lintaskan dalam hati dia bacaan tulisan-tulisan Al-Quran, itu hukumnya boleh, tak ada masalah. Janji dia tidak melafazkan. Wa yajuzu lahum an-nazaru fil mushafi wa imraruhu 'alal qalb. Dan hukum memandang kepada mushaf atau Al-Quran bagi orang yang sedang junub dan haid, hukumnya boleh atau harus. Demikian juga imraruhu 'alal qalbi, atau melintaskannya dalam hati, macam itulah. Wa ajma'al muslimuna 'ala jawazi at-tasbih wa at-tahlil wa at-tahmid wa at-takbir wa as-salati 'ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ghairi dzalika min al-adhkari lil junubi wal haid. Dan para ulama kaum muslimin telah bersepakat, berijma atas ya harus atau bolehnya seorang yang berjunub, seorang yang junub dan haid untuk bertasbih, bertahlil, demikian juga tahmid, takbir, dan juga berselawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ataupun membaca zikir-zikir yang lainnya. Jadi walaupun dia sedang haid atau sedang junub, maka diperbolehkan, tetap digalakkan untuk berzikir. Sama ada zikir menggunakan tahmid, tahlil, ya, takbir, atau salawat ke atas baginda Rasulullah SAW, ataupun zikir-zikir yang lainnya. Qala ashabuna, sahabat kami berkata, sahabat yang dimaksud dalam kitab Al-Imam Nawawi ini adalah ulama-ulama dari mazhab Syafi'i. Sebab Al-Imam Nawawi radhiyallahu ta'ala an adalah imam dari golongan mazhab Syafi'i. Wa kadza idza qala al-insanu ya Yahya khudhil kitaba biquwwah wa qasada bihi ghairal qur'ani fa huwa jaiz. Demikian juga kalau sekiranya ada seorang yang membaca ayat ya surah Maryam ayat 12, khudhil kitaba biquwwah, ya Yahya khudhil kitaba biquwwah, wahai Yahya ambillah kitab itu dengan ya kekuatan. Wa qasada bihi ghairal qur'ani fa huwa jaizun. Tetapi yang dimaksud dengan bacaan itu bukan Al-Qur'an, walaupun bacaannya, lafaznya adalah Al-Qur'an, tetapi yang dimaksud dia tidak berniat sedang membaca Al-Qur'an, maka bolehlah dia ya mengucapkannya. Misal nih, dia letak buku ke atas rak ya, lalu kemudian dia mempunyai seorang anak yang bernama Yahya. Anak dia bernama Yahya. Dia pula dalam keadaan junub, ataupun dia sedang dalam keadaan haid. Ya, dia minta tolong kepada anak dia yang bernama Yahya itu untuk mengambilkan buku atau kitab yang ada dalam rak tuh, di atas rak tuh. Lalu dia menggunakan lafaz yang serupa dengan ayat yang ke-12 daripada surah Maryam. Ya Yahya khudhil kitaba biquwwah. Wahai Yahya, tolong ambilkan ya kitab itu dengan kemampuanmu, dengan kuasamu, dengan kekuatanmu. Tapi tujuan dia bukan nak mengikuti atau bukan nak membaca Al-Quran, tetapi kebetulan dia lafaz dia sama, maka ini tak ada masalah. Nah, sebab niat dia bukan nak membaca Al-Quran, tetapi ya, dia setakat nak mengikuti susunan ayat ya, dalam Al-Quran. Kebetulan ya, anak dia bernama Yahya, lepas itu pula kitab dia itu ada ke atas rak dan dia minta tolong untuk diambilkan, tak ada masalah. Wa kadzalika ma asbaha, demikian juga ya ayat-ayat yang serupa lainnya. Qalu wa yajuzu lahumā ay yaqula 'indal musibati inna lillahi wa inna ilaihi raji'un idza lam yaqsida al-qira'atah. Ya, kata para ulama juga, para ulama dari mazhab Syafi'i, mereka mengatakan hukumnya harus atau boleh bagi kedua mereka, yaitu orang yang sedang junub dan haid, untuk membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ketika mana ada musibah, sama ada kematian, kemalangan dan lain sebagainya, apabila atau bila mana dia tidak meniatkan sebagai ayat ya, tak diniatkan sebagai ayat dalam ya, suratul Baqarah ayat 156 itu kan ya, alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia boleh membacanya ketika mana sedang ditimpa musibah atau ada orang lain ditimpa musibah, dan kebetulan dia dalam keadaan junub atau dalam keadaan haid, tetapi dia tidak meniatkan ya, bacaan itu sebagai bacaan Al-Quran ya, hukumnya harus boleh.
Sebab semuanya terpulang kepada niat. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Qala ashabuna al-Khurasiyun, para sahabat kami daripada ulama-ulama mazhab Syafi'i daripada Khurasan berkata, wa yajuzu ay yaqula 'inda rukubid dabbati subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Demikian juga diperbolehkan atau hukumnya harus bagi seorang yang sedang junub ataupun sedang haid ketika mana naik kendaraan membaca subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin, tetapi diniatkan sebagai doa bukan sebagai bacaan Al-Qur'an. Itu diperbolehkan. Demikian juga diniatkan sebagai zikir dan doa. Wa inda du'a, demikian juga ketika berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar, idza lam yaqsudal qira'ata. Membaca Rabbana atina fid dunya hasanah ini kan merupakan satu di antara ayat dalam suratul Baqarah ayat 201 kan. Nah, dia berdoa tapi dalam keadaan junub dan haid. Ya, ataupun haid misalnya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, tapi dia tidak bermaksudkan ya bacaan Al-Qur'an tetapi sebagai doa, maka tak ada masalah. Qala Imamul Haramain, Al-Imamul Haramain yaitu Al-Imamul Juwaini, guru kepada Al-Imamul Ghazali radhiyallahu taala an, berkata, fa in qala al-junubu bismillah walhamdulillah fa in qasada al-qira'ata 'asa. Kalau sekiranya seorang yang sedang junub membaca bismillah walhamdulillah tetapi dengan tujuan ya membaca Al-Qur'an, sebab dalam Al-Qur'an memang ada kan bismillah, lepas itu ya potongan yang lain alhamdulillah, lalu dia meniatkan sebagai Al-Qur'an, maka hukumnya berdosa. Maknanya kembali terpulang kepada niat. Wa in qasada dzikra aw lam yaqsid syai'an ya lam ya'sam. Tetapi bila mana dia memaksudkan atau meniatkan sebagai zikir atau tidak meniatkan apa-apapun jua, maka hukumnya tak berdosa. Wa yajuzu lahumā qirā'atu mā nusikhat tilawatuhu kasy-syaikh wasy-syaikhati idza zanaya farjimuhuma albatta. Dan bagi seorang yang sedang junub ataupun sedang dalam keadaan haid atau haid ya, boleh membaca beberapa ayat yang sudah dihapus ya bacaannya dalam Al-Qur'an, tetapi hukumnya tetap ada. Di antaranya adalah ya asy-syaikhatu wasy-syaikhatu idza zanaya farjumuhuma albatta. Ini merupakan satu di antara ayat yang telah dipadam ya bacaan dia dalam Al-Qur'an, tetapi hukum tetap kekal ya, seperti itu ya. Nanti boleh baca dalam kitab Ulumul Quran yang lebih jelas lagi, yang lebih luas lagi pembahasan tentang nasah dan mansukh. Ada satu tajuk khas yang menjelaskan tentang nasah dan mansukh, penghapusan beberapa ayat dalam Al-Qur'an. Faslun idza lam yajid al-junubu awil haidu ma'an tayammama. Pasal yang menjelaskan bila mana seseorang yang sedang junub ataupun sedang haid tidak menemukan air, maka hendaklah dia bertayamum. Ya, hendaklah dia bertayamum. Nak membaca Al-Qur'an misal, atau nak salat tak ada air, tapi dah masuk waktu salat, maka hendaklah dia bertayamum. Cara bertayamum dia macam mana? Cara bertayamum macam orang yang nak sholat lah, walaupun sebagai pengganti mandi junub. Jangan pula pusing-pusing kat debu itu nak meratakan seluruh debu ke tubuh badan, bukan. Cara bertayamum sebagai pengganti daripada mandi junub sama dengan cara bertayamum sebagai pengganti daripada wudu, seperti itu. Di zaman baginda Rasulullah SAW pernah berlaku itu, seorang sahabat yang menyangka bahwa cara bertayamum daripada junub itu guling-guling, pusing-pusing di debu, lepas itu meratakan seluruh tubuh dia dan debu. Sampailah perkara itu ke hadapan baginda Rasulullah SAW, dan baginda Rasulullah SAW tersenyum. Ya, lalu beliau menjelaskan tentang cara bertayamum, sama ada untuk pengganti wudu ataupun untuk menggantikan
mandi junub. Idza lam yajidil al-junubu awil haidu ma'an tayammama, bila mana seorang yang sedang junub ataupun sedang haid ya tidak menemukan atau tidak menjumpai air untuk mandi junub, untuk mandi bersih junub, tayammama, maka hendaklah dia bertayammum. Wa yubahu lahul qira'atu was-salatu wa ghairuhuma, dan diperbolehkan baginya untuk membaca Al-Qur'an, demikian juga untuk salat dan lain sebagainya. Ya kan? Misal ada orang yang sedang haid atau junub, sudah masuk waktu sholat, dia wajib sholat ya, tapi tak ada air, maka dia bertayamum. Nah setelah dia bertayamum itu dia sholat fardu. Setelah sholat fardu, sholat sunnah. Setelah sholat sunnah membaca Al-Quran, tak ada masalah. Jadi tayamum sebagai pengganti mandi junub tuh boleh digunakan untuk beberapa ibadah. Ya, satu ibadah wajib dan beberapa jenis ibadah sunnah. Seperti itu. Wa yubahu lahul qira'atu was-salatu wa ghairuhuma, dan diperbolehkan atau hukumnya harus baginya untuk membaca Al-Qur'an dan salat dan ibadah-ibadah yang lainnya. Fa in ahdatsa, bila mana dia berhadas, maknanya bila mana seorang yang sedang junub ataupun sedang haid, dah masuk waktu salat, dia nak salat dan membaca Al-Qur'an, dia nak salat dan membaca Al-Qur'an, dia tayamum. Lepas tayamum dia salat, lepas salat wajib, ya dia salat sunat. Lepas salat sunat itu dia membaca Al-Qur'an, ya, membaca Al-Qur'an, tiba aja berhadas, keluar angin lah misal, atau ya wudu dia batal, ya haruma alaihi sholatu wa lam tahrum alaihi al-qira'atu wal julusu fil masjidi wa ghairihima mimma la yahrumu 'alal muhdits, maka haram ke atasnya untuk melakukan salat, tetapi tidak haram ke atasnya meneruskan bacaan ataupun beriktikaf di masjid. Demikian juga melakukan perkara-perkara lainnya yang tidak haram ke atas seseorang yang wudunya batal. Boleh paham? Nah, saya ulang. Ada seseorang yang sedang junub dan seseorang yang sedang haid. Masuk waktu sholat, tak ada air. Dia bertayamum. Setelah dia bertayamum, dia sholat fardu. Setelah sholat fardu dia sholat sunnah, suka-suka hatilah nak berapa rakaat pun sholat sunnah, rawatib ke, nak sholat sunnah mutlak ke, nak sholat sunnah hajat, tak ada masalah. Lepas itu membaca Al-Quran. Nah, setelah membaca Al-Quran dia rehat, tiba aja wudhu dia batal, ya, batal lah kan. Maka dia tetap diperbolehkan membaca Al-Quran ataupun beriktikaf di masjid. Yang setakat tak boleh itu adalah sholat. Sebab satu kali tayamum setakat boleh digunakan untuk satu kali sholat fardu sahaja. Boleh ya? Ya, satu kali sholat fardu sahaja. Ya. Selepas itu maknanya hukum dia macam orang yang sedang berhadas lah, selagi tak jumpa air untuk mandi. Tapi bila mana dia jumpa air untuk mandi, air banyak, maka dia kena mandi juga. Dia kena mandi. Selepas itu barulah dia boleh membaca Al-Quran kembali. Kama idza ightasala summa ahdatsa, ya seperti mana bila mana dia telah mandi junub kemudian dia berhadas, wa hadza mimma yus'alu anhu wa yustaghrab, dan ini merupakan satu perkara yang banyak dipersoalkan, banyak ditanyakan, dan juga ya nampak macam pelik, ya, macam pelik lah kan. Sebab apa? Salat tak boleh tetapi membaca Al-Quran boleh, ya kan? Fayuqalu junubun yumna'u minas salati wa la yumna'u min qira'atil qur'ani wal julusu fil masjidi min ghairi daruratin kaifa suratuhu fa hadhihi suratuhu. Itu satu soalan, ya, seorang yang junub, ya, dicegah atau tak boleh melaksanakan sholat, tetapi tidak dilarang untuk membaca Al-Quran ataupun beriktikaf di masjid tanpa adanya keperluan. Ya. Gambaran dia macam mana? Kata beliau, gambaran dia macam yang saya sebutkan tadi. Boleh paham tak para sahabat? Saya tengok dulu, saya di sini tak nampak komen.
Jangan tersalah paham ini, sebab ini hukum. Oh, alhamdulillah, maknanya semua paham lah tuh. ثم لا فرق فيما ذكرناه بين تيمم الجنوب في الحضر والسفر. Dan tidak ada perbedaan seperti apa yang saya jelaskan tadi antara ya tayamum ketika dilaksanakan ya di tempat tinggal kita, tidak melakukan musafir, ataupun dalam keadaan bermusafir, sama aja ya, hukum dia sama. وذكر بعض أصحاب الشافعي أنه إذا تيمم في الحضر استباح الصلاة ولا يقرأ بعدها ولا يجلس في المسجد والصحيح جواز ذلك كما قدمنا. Dan ada separuh daripada sahabat al-Imam Syafi'i yang mempunyai pandangan bahwa sesungguhnya bila mana seorang tadi itu yang sedang junub ataupun sedang haid tayamum ya, di kampung, di rumah, bukan dalam perjalanan, bukan sedang dalam perjalanan ya, maka diperbolehkan setakat untuk sholat sahaja dan tidak diperbolehkan selain daripada sholat, sama ada membaca Al-Quran ataupun duduk di masjid tanpa adanya keperluan. Wassahihu jawazu dzalika kama qaddamna. Tetapi pendapat yang sahih adalah boleh membaca Al-Quran dan juga duduk di masjid seperti mana yang telah saya terangkan tadi. Kata beliau, walau tayammama wa shalla wa qara'a thumma ra'a ma'an yalzamuhu isti'maluhu. Kalau sekiranya ada seseorang yang sedang dalam keadaan junub ataupun sedang haid, mula-mula tak jumpa air, setelah dia sholat jumpa air, tiba-tiba saya jumpa air, maka hendaklah dia menggunakan air itu untuk mandi. Tak boleh merasa cukup dengan tayamum yang dilakukannya tadi, kena mandi juga lah. Fa innahu yahrumu alaihi al-qira'ah, dan hukumnya ya, haram ke atasnya untuk membaca Al-Quran setelah menjumpai air dan sebelum mandi. Jadi misal tadi dia nak sholat, nak membaca Al-Quran, tak ada air, tapi dia dalam keadaan junub ataupun dalam keadaan haid ya, haid dah bersih dah, nak mandi pula, nak mandi junub kan, tak jumpa air, setakat ada debu je dia tayamum. Nah, setelah tayamum dia sholat fardu, sholat sunnah, membaca Al-Quran ya. Tiba aja masa nak meneruskan bacaan Quran tuh, dia nak buka juzuk yang ketiga, misal kata dia baca daripada juz pertama, juz kedua habis dan nak masuk kepada juz ketiga, tiba aja dia nampak ada sungai, dia baru perasan ada sungai, tengok, oh ternyata ada sungai, maka seketika itu juga hukum dia membaca Al-Quran haram, tak boleh. Sebab apa? Dah jumpa air dah, dia kena mandi dulu. Adapun bacaan sebelum itu ya ada dimaafkan dah itu, sebab ya sebelum itu dia tak nampak air kan, dia tak jumpa air. Itulah hukum yang senantiasa berubah-ubah mengikut hal keadaan lah, mengikut ilat hukum dia. Ya, kata para ulama, al-hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaman. Hukum itu akan senantiasa bertukar-tukar mengikut ya ilat hukum dia, sebab hukum. Kalau ada sebab hukum maka hukum ada, kalau tak ada sebab hukum maka hukum pun hilang, seperti itu. Hukum fiqh itu akan senantiasa berubah-ubah ya, berubah-ubah mengikut hal keadaan, mengikut ya ilat hukum, sebab hukum. Wa jami'u ma yahrumu 'alal junubi hatta yaghtasila. Demikian juga diharamkan ke atasnya ya, seperti mana seluruh apa yang diharamkan ke atas orang yang sedang junub sehinggalah dia mandi. Walau tayammama wa shalla wa qara'a thumma arada tayammuma li hadatsin aw li fariidatin ukhra aw li ghairi dzalika fa innahu la tahrumu alaihi al-qira'atu 'ala al-madhhab as-sahih al-mukhtar. Bila mana dia bertayamum, kemudian dia salat, kemudian dia membaca Al-Qur'an, selepas itu dia nak bertayamum pula untuk kedua kali. Mungkin disebabkan karena dia hadas ya, ataupun untuk melakukan salat fardu seterusnya yang lain, auli ghairi zalika, atau dengan tujuan-tujuan yang lain, fa innahu la tahrumu alaihi al-qira'ah 'ala al-madhhab as-sahih al-mukhtar. Maka sesungguhnya tidak menjadi haram ke atas dia untuk membaca Al-Quran
ya, mengikut mazhab yang sahih dan terpilih. Seperti yang saya jelaskan tadi. Jadi tayamum sekali walaupun sebagai pengganti mandi junub itu boleh digunakan untuk beberapa ibadah sunnah, tetapi setakat boleh digunakan untuk 1 kali sholat fardu saja. Dan bila mana selepas dia sholat fardu, ya, tiba-tiba aja dia buang angin atau misal hadas lah, ya, berlakulah hadas kecil, maka hukum dia ya, tetap sebagai seorang yang hadas, ya, seorang yang muhdis, yang dalam keadaan tidak berwudu, bukan kembali kepada hukum asal, yaitu orang junub, ya, kecuali bila mana dia jumpa air. Bila mana dia jumpa air, maka seketika itu juga wajib ke atasnya untuk segera mandi sebelum meneruskan ibadah-ibadah yang perlu kepada kesucian, perlu kepada toharoh. Sama ada toharoh minal hadasil akbari atau minal hadasil asghar, sama ada toharoh atau suci daripada hadas besar maupun hadas kecil. Wa fihi wajhun li ba'di ashabi Syafi'i annahu la yajuz wal ma'ruful awal. Walaupun memang ada separuh pendapat dari kalangan para sahabat atau imam daripada mazhab Syafi'i yang tidak memperbolehkannya, tetapi pendapat yang ma'ruf, yang dikenali dan juga diamalkan adalah pendapat yang sahih yang telah disebutkan tadi di atas. Amma idza lam yajid al-junubu ba'an wa la turaban fa innahu yusalli li hurmatil waqti ala hasabi halihi. Adapun bila mana seorang yang sedang junub tidak menjumpai atau tidak menemukan air untuk berwudu, demikian juga tidak menemukan debu, sudahlah tak ada air, tak ada debu pula, fa innahu yusalli li hurmatil waqti ala hasabi halihi, maka wajib ke atas dia untuk tetap sholat untuk menghormati waktu mengikut hal keadaan dia. Jadi hukum sholat ini, kefarduan sholat ini tetap ada dalam keadaan apapun jua, kecuali bagi orang yang telah pun hilang akal. Kalau dah hilang akal dah, barulah boleh tinggal sholat. Adapun bila mana akal dia masih sehat lagi, masih ada lagi, walaupun dalam keadaan apapun jua, wajib, ya, sholat itu tetap wajib. Misal dia naik kapal laut, tiba-tiba aja kapal laut itu pecah, ya kan, karam, dia sedang berenang, masuk waktu sholat maghrib, atau ya sholat maghrib yang agak pendek masuk dia kan, masuk waktu sholat maghrib, ya, masih ada waktu panjang, masih dalam agak-agak dalam 20 menit. Nah, dia masih boleh lagi berenang. Ya, dia nak segera ke tepi kan. Tapi ternyata masa untuk sholat maghrib ini berbaki setakat 5 menit aja. Kalau dia berusaha untuk ke tepi pantai, masih perlu ya masa dalam 10 atau 7 menit misal, 7 atau 10 menit. Maka dia wajib untuk segera melakukan sholat dalam keadaan dia berenang. Dalam keadaan dia berenang. Ya, jadi sholat itu tetap wajib dalam keadaan apapun juga. Orang yang sedang sakit, orang yang sedang terikat, misal diikatkan. Ya sudahlah, dia dalam keadaan junub misal terikat pula, nak tayamum tak boleh. Nah, terikat, tak ada air, tak ada debu, tetap wajib sholat. Ya, istilah dia ya, dipanggil hurmatan lil waqti, untuk menghormati waktu. Tetapi bila mana keadaan dia telah kembali kepada keadaan yang normal, maka dia wajib untuk i'adatus shalah, mengulang kembali sholat itu. Bukan mengqadha, tetapi mengiadah, istilah dia, mengulang kembali. Wa yahrumu alaihi al-qira'atu kharijas shalah. Tetapi diharamkan ke atasnya untuk membaca Al-Quran di luar sholat. Ya, bila mana seseorang ya, dia tidak menemukan air untuk mandi junub dan juga tidak menemukan debu untuk bertayamum, dan telah masuk waktu sholat, dan waktu sholat itu sudah berbaki dalam 4 atau 5 menit, maka wajib dia sholat di hurmatil waqti, untuk menghormati waktu sesuai dengan keadaan dia. Nah, setelah dia sholat, ya, dia tidak diperbolehkan untuk membaca Al-Quran. Sebab apa? Dia tidak tayamum dan juga tidak mandi junub. Kalau yang tadi kan memang dia tak mandi junub tetapi dia tayamum kan. Nah, itulah perbezaan dia. Yang kedua ini nak tayamum tak ada debu.
Maknanya setakat diperbolehkan untuk sholat hurmatan lil waqti sahaja. Wa yahrumu alaihi al-qira'atu kharijas shalah, dan diharamkan ke atasnya membaca Al-Qur'an di luar salat. Wa yahrumu alaihi ay yaqra'a fi sholati ma zada al-Fatihah. Demikian juga ketika mana dia sedang salat hurmatan lil waqti itu, haram ke atasnya membaca Al-Qur'an kecuali suratul Fatihah. Ya, semoga dipahami ya. Bagi para sahabat, para jamaah yang tak seberapa paham atau mungkin ada yang dipertanyakan, bolehlah bertanya ke ruang bilik komen. Sebab ini perkara fiqh kan, berkenaan dan fiqh. Allahu Akbar. Jadi seseorang yang sholat hurmatan lil waqti ya, dalam keadaan junub, ya, nak mandi tak ada air, nak tayamum tak ada debu, tetap wajib untuk sholat hurmatan lil waqti. Ketika dia sedang sholat hurmatan lil waqti ini, dia diharamkan untuk membaca Al-Quran ya, yang lebih daripada bacaan suratul Fatihah. Mananya setakat suratul Fatihah saja yang ya, boleh dia baca dalam sholat. Wa hal yahrumu alaihi qira'atul Fatihah fihi wajhan. Nah sekarang ya, persoalannya adalah, adakah haram ke atasnya membaca suratul Fatihah dalam sholat ketika hurmatan lil waqti itu? Ya, jawabannya ada dua. Yang pertama, as-sahihul mukhtar annahu la yahrum bal tajibu alaihi bal tajibu li'anna sholata la tasihhu illa biha. Pendapat yang terpilih, pendapat yang paling kuat adalah tidak wajib pula, tidak haram, malah menjadi wajib. Sebab apa? Membaca suratul Fatihah di dalam sholat hukumnya ya wajib. Sebab membaca suratul Fatihah ini satu di antara rukun sholat ya. Membaca suratul Fatihah satu di antara rukun sholat. Kama jazatis sholatu lid-darurati ma'al janabati tajuzul qira'ah. Ya, seperti mana seseorang boleh sholat dalam keadaan darurat tanpa mandi junub ya, tanpa mandi junub karena darurat maknanya emergensi, tak ada air, demikian juga tak ada debu, tajuzul qiraah, maka membaca Al-Quran pun juga hukumnya boleh, harus macam itu. Watsani la yajuz, adapun pendapat yang kedua tak boleh, tak dibenarkan, dan ini merupakan pendapat yang lemah. Bal ya'ti bil azkari allati ya'ti biha al-ajizu alladhi la yahfadhu al-Qur'an la yahfadhu syai'an min al-Qur'an li'anna hadha ajizun syar'an fasara kal-ajizi hissan was-shawabul awwal. Adapun pendapat yang kedua, kata beliau, tak diperbolehkan ya, akan tetapi ketika mana dia sedang sholat hurmatan lil waqti ini, dia setakat berzikir saja, bukan membaca Al-Quran ya, seperti mana seseorang yang tidak mampu membaca Al-Quran sebab dia tak hafaz Al-Quran, dia tukar dengan zikir-zikir yang lain. Itu kata pendapat yang kedua, ulama yang berpendapat dan pendapat yang kedua. Li'anna hadha ajizun syar'an fasara kal ajizi hissan, karena sungguhnya dia ini dianggap sebagai orang yang tak mampu untuk mandi junub sebab tak ada air, tak ada junub, tak ada debu kan. Nah, tayamum tak ada debu, maka hukumnya sama dengan orang yang tak boleh membaca Al-Quran sebab tak pernah belajar Al-Quran, tetap wajib untuk sholat, tetapi ketika mana dia sholat itu bacaan Fatihah kena tukar dengan bacaan zikir sahaja. Akan tetapi pendapat yang pertama lah yang betul, kata beliau, yang benar. Was-shawabul awwal wa hadhihi al-furu' allati dzakartuha yuhtaju ilaiha. Adapun pembahasan-pembahasan yang saya sebutkan tadi ini adalah pembahasan yang memang sangat diperlukan bagi pembaca Al-Quran. Dia kena faham hukum hakam yang beliau sampaikan tadi ini ya. Falihada asyartu ilaiha bi aujazil ibarat. Itulah sebab mengapa saya menjelaskannya secara ringkas, karena memang diperlukan berkenaan dengan seseorang yang membaca Al-Quran. Wa illa falaha adillatun wa tatimmatun katsiratun ma'rufatun fi kutubil fiqh wallahu a'lam. Kalau tidak demikian, maka pembahasan yang saya sebutkan tadi ini ya, banyak dalil dia, demikian juga pembahasan-pembahasan yang sangat luas dan juga sangat lebar dan boleh dijumpai dalam kitab-kitab fiqh. Adapun penyebutan dalam kitab ini setakat sebagai ya, pengingatan saja atau peringatan saja. Faslun wa yustahabbu an takuna al-qira'atu fi mawdi'in nadhifin mukhtarin. Pasal yang menjelaskan ya,
Sunnah hukumnya membaca Al-Quran di tempat yang bersih dan terhormat. Nah, baca Al-Quran itu kena pilihlah tempat yang bersih, ya kan? Demikian juga yang terpilih. Jangan suka-suka hati nak baca Al-Quran misal di dapur, walaupun boleh juga sambil memasak sambil membaca Al-Quran boleh, tapi kalau boleh jagalah adab, ya kan? Ya, kemaslah pakaian kita, ya, menghadap kiblat, sebab kita sedang bermunajat kepada Allah kan. Kita sedang membaca surat cinta daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab Al-Quran itu kata para ulama merupakan surat cinta. Wa yustahabbu an takuna al-qira'atu fi mawdhi'in nadhifin mukhtarin, dan disunahkan untuk membaca Al-Quran di tempat yang bersih dan juga terpilih. Walihada istahabba jama'atu minal ulama'il qira'ata fil masjid. Oleh sebab itu, ya, segolongan daripada para ulama mengatakan sunnah hukumnya membaca Al-Quran di masjid. Likaunihi jami'an lin nadhafati wa syarafil buka. Sebab menghimpun kebersihan dan kemuliaan tempat. Jadi kemuliaan itu ada pada tiga perkara. Ya, syaraful makan, syaraful zaman, syaraful ashkhas, kata para ulama. Kemuliaan yang Allah letak kepada satu tempat, contoh masjid, ya, contoh yang lain di makom para aulia, di makom baginda Rasulullah, di masjid, di Masjidil Haram, di Mekah, dan tempat-tempat yang terhormat lainnya. Yang kedua adalah syarafuz zaman, kemuliaan masa, kemuliaan waktu, ya, di hari Jumat, ya, di tengah malam, kemuliaan untuk melakukan ibadah, kemuliaan yang Allah letak pada tempat, pada zaman, pada waktu. Demikian juga ketika sedang berpuasa, waktu berpuasa itu hukumnya adalah mulia, waktu itu hukumnya mulia dan dihormati oleh Allah Subhanahu wa taala. Disunahkan memperbanyak ibadah, disunahkan memperbanyak zikir dan doa. Yang ketiga pula adalah syaraful ashkhas, kemuliaan dan keagungan yang Allah letak kepada individu tertentu. Contoh para nabi dan rasul, para malaikat, para aulia, para ulama, para ahli bait dan lain sebagainya. Jadi kemuliaan itu Allah Subhanahu wa taala letak pada tiga perkara atau tiga benda. Yang pertama adalah tempat, yang kedua adalah waktu atau zaman, dan yang ketiga adalah kepada seseorang, individu. Wa muhassilan li fadilatin ukhra wa hiya al-i'tikaf, dan juga akan mendatangkan kemuliaan yang lainnya, yaitu sambil beriktikaf, sambil kita baca Al-Qur'an di masjid. Ya, pertama lebih bersih, demikian juga lebih mulia. Nah, lepas itu pula kita mendapatkan kemuliaan tempat, dan kita juga boleh sambil beriktikaf. Ya, tapi kena berniatlah kalau iktikaf, nah niat masuk masjid, nawaitul i'tikaf fi hadzal masjidi lillahi ta'ala. Sahaja saya beriktikaf, ya, di dalam masjid ini karena Allah. Kena ada niat, kalau tak ada niat tak dikira sebagai iktikaf, walaupun dia duduk kat masjid, ya, 1 tahun. Kena ada niat. Dan kadar menetap di masjid itu dikira sebagai iktikaf dengan niat iktikaf, kata para ulama, ya, sekadar atau mengikut kadar bacaan tasbih, ya, 3 tasbih menurut separuh ulama. Jadi kita nak duduk di masjid, ya, sambil tunggu kawan yang datang ambil kita, datang jemput kita kan, datang ambil kita duduklah ke masjid. Nawaitul i'tikaf ma dumtu fihi lillahi ta'ala. Walaupun sekejap, dah kita mendapatkan kemuliaan dan keutamaan i'tikaf. Sawa'un kathura fi julusihi aw qal, sama ada dia lama duduk kat masjid atau sekejap je. Janji ada niat untuk beriktikaf, maka dia telah mendapatkan pahala iktikaf. Fa innahu yanbaghi likulli jalisin fil masjid ayyan yal i'tikaf. Karena sesungguhnya, ya, digalakkan bagi setiap orang yang sedang duduk di masjid untuk berniat i'tikaf, walaupun dia duduk sekejap ataupun lama. Bal yanbaghi lahu an awwala dukhulihil masjid ayyan yal i'tikaf. Malah kata beliau, sepatutnya bagi seorang yang baru saja masuk masjid, ya,
Ketika dia masuk masjid itu, kaki dia baru menyentuh, melangkah masuk ke masjid, kaki kanan dia, maka ketika itu juga ya, dia kena berniat untuk i'tikaf agar mendapatkan kebaikan daripada masa ketika mana dia berada di masjid. Tapi kalau datang setakat nak menikmati, nak merasai ekon tapi tak niat i'tikaf, tak dapat pahala i'tikaf. Wa hadzal adabu yang bagi ayyu'tana bih, dan adab ini sepatutnya untuk senantiasa diperhatikan, diambil berat lah kalau dalam bahasa Melayu. Yu'tana bih artinya diambil berat. Wa yusha'a dzikruhu, dan disebarkan ya kepada masyarakat. Wa ta'rifuhul sigharu wal awam fa innahu mimma yughfalu anhu, dan sepatutnya diketahui dan difahami oleh masyarakat, sama ada yang kecil maupun yang awam ya, secara awam, secara umum ya, yang mana perkara ini telah dilupakan, maknanya tak ramai orang yang mengambil berat niat untuk beriktikaf. Walaupun sekejap kita masuk masjid ya iktikaf. Atau misal kita dalam perjalanan musafir kan, kita nak buang air kecil misalnya, kita singgah di masjid, kita tumpanglah buang air kecil di tandas masjid itu. Nah, selepas kita buang air kecil, kita lalulah di atas masjid itu sekejap, walaupun sekejap, lalu di atas masjid itu kita niat i'tikaf, kita berhenti sekejap dalam beberapa saat, nawaitul i'tikaf madumtu fihi lillahi ta'ala. Lepas itu kita masuk ya, kereta kita balik, ada mendapatkan pahala i'tikaf walaupun sekejap. Pertama kita mendapatkan pahala dia, kalau nak berkira pahala lah, tapi tak payahlah berkira pahala. Yang kedua, kita telah mendapatkan kemuliaan. Sebab apa? Telah lalu di tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan melakukan ketaatan kat situ, yaitu i'tikaf. Nah, benda-benda macam ini walaupun kecil, tapi ya, boleh jadi di akhirat nanti benda-benda macam inilah, ibadah-ibadah kecil macam inilah yang menolong kita. Nah, oleh sebab itu kita tak boleh meremehkan ibadah-ibadah yang kecil, sekecil apapun ibadah itu. Sebab kita tak tahu, mungkin ibadah itulah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, manakala ibadah yang lain yang banyak, yang besar itu tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, wala yahtakiranna minal ma'rufi syai'a, janganlah kalian berani-berani untuk meremehkan atau untuk merendahkan kebaikan sekecil apapun juga. Boleh jadi kebaikan kecil itulah yang diterima oleh Allah, yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga dialah yang akan tolong kita di akhirat nanti. Wa ammal qira'atu fil hammam faqad ikhtalafa as-salafu fi karahatiha faqala ashabuna la tukrah. Adapun membaca Al-Qur'an dalam hammam, ramai orang yang menyangka atau mengira hammam itu toilet. Sebenarnya bukan. Di zaman dahulu maksud daripada hammam itu berbeza dengan istilah hammam zaman sekarang. Nah, seperti mana yang telah diterangkan oleh guru hadis kami Maulana Syekh Dr. Yusri hafizahullah wa ala syekhina radhiyallahu ta'ala an. Beliau berkata bahwa istilah hammam itu ya, hammam kamar mandi lah kan, bilik air kalau dalam bahasa Melayu. Dalam bahasa Indonesia kamar mandi. Zaman dahulu dan zaman sekarang itu berbeza maksud dia, makna dia berbeza. Zaman dahulu hammam itu adalah tempat khas untuk mandi sahaja, tak ada toilet kat dalam, di dalam tak ada tandas, setakat untuk mandi sahaja. Ya. Adapun bilik tempat buang air itu, buang air kan, ya, dipanggil Baitul Khala, tandas, dipanggil Baitul Khala zaman dahulu. Tetapi sekarang istilah itu telah bertukar, telah berubah. Ya, hammam itu mencakup tempat mandi dan tandas zaman sekarang. Nah, bila mana kita sedang membaca kitab-kitab turas para ulama, ketika mana menyebutkan kata hammam, jangan pula kata hammam dalam kitab turas itu kita bawa dan kita pahami mengikut makna atau maksud kata hammam zaman sekarang. Boleh paham para sahabat sekalian? Itu adalah perkara-perkara yang walaupun kecil tetapi sangat berkesan kepada hukum yang akan kita perbincangkan. Nah, di sini beliau sedang bercerita, sedang membahas tentang membaca Al-Quran di hammam di zaman dahulu, maknanya di tempat mandi, bukan di tandas. Boleh ya? Ya.
Wa ammal qira'atu fil hammam, adapun ya, membaca Al-Qur'an di bilik mandi, bukan tandas tapi bilik mandi, tak ada tandas ya kan, tak ada tempat buang air besar itu. Faqad ikhtalafa as-salafus salih as-salafu fi karahatiha. Ya, para ulama salaf telah berbeza pendapat. Faqala ashabuna, adapun pendapat daripada mazhab Syafi'i, la tukrah, tidak makruh. Tidak makruh hukumnya. Kalau setakat tempat mandi aja, boleh paham ha? Kena paham elok-elok nih. Ya, tempat mandi sahaja, hammam istilah dia. Tidak makruh. Sebab apa di situ? Insya Allah bersih daripada najis, sebab tempat mandi aja kan. Ya, tak ada kotoran pun kat situ, tak ada najis. Sebab apa? Setakat tempat mandi sahaja. Bersihlah. Wa naqalahu al-Imam al-Mujma' wa ala jalalatihi Abu Bakr ibn Munziri fil Ishraf an Ibrahim an-Nakhai wa Malik wa huwa qawlu Ata'in wa dhahaba ila karahatihi. Dan pendapat ini dinakal oleh al-Imam ya, yang disepakati kemuliaan dan keagungannya, Abu Bakar ibnu Munzir dalam kitab beliau Al-Ishraf. Demikian juga dinakal daripada Ibrahim an-Nakhai, Imam Malik, dan juga merupakan pendapat daripada Sayyidina Atha. Sayyidina Atha ini adalah seorang tabi'in. Wa dhahaba ila karahatiha jama'atun minhun. Ada juga yang memakruhkan membaca Al-Qur'an dalam bilik mandi. Ya, bilik mandi ya, yang tak ada tandas kat dalam itu. Ya, jama'atun, sekelompok para ilmuwan, para ulama, di antaranya adalah Sayyidina Ali ya, Ibnu Abi Thalib karamallahu wajhahu wa radhiyallahu ta'ala anhu. Wa rawahu anhu Ibnu Abi Dawud, diriwayatkan daripada beliau oleh ya, Ibnu Abi Dawud, wa hakahu Ibnul Munzir. Demikian juga dihikayatkan atau diriwayatkan oleh Ibnu Munzir an jama'ati minat tabi'in, dan ya, dari segolongan ulama, golongan tabi'in. Minhum Abu Wa'il Syaqiqun Ibnu Salamah, di antaranya adalah Abu Wa'il Syaqiq bin Salamah, Sya'bi, Hasan al-Basri, Makhul, demikian juga Qubaisah bin Du'aibin. Wa rawainahu aidan an Ibrahim an-Nakhai wa hakahu ashabuna an Abi Hanifah radhiyallahu taala anhum ajma'in. Jadi di sini ada perbedaan pendapat. Ada yang mengatakan boleh, ya, harus, dan ada juga yang mengatakan makruh. Tapi pendapat dalam mazhab Syafi'i tidak makruh. Dalam pendapat mazhab Syafi'i, dalam pandangan mazhab Syafi'i, membaca Al-Quran di tempat mandi yang tak ada tandas kat situ, setakat tempat mandi je, ya, tak makruh. Ya, berbeza dengan pandangan ulama yang lain. Adapun membaca Al-Quran di dalam bilik mandi yang ada tandas kat situ, ada tempat buang air, maka ya, jumhur ulama, sama ada mazhab Syafi'i, mazhab Maliki, demikian juga mazhab yang lain, mengatakan hukumnya makruh, malah ada yang mengharamkannya. Boleh ya? Itulah perbezaan di kalangan para ulama. Dan seluruh pendapat itu mempunyai hujjah yang kuat ya, daripada hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita baca sedikit lagi insyaallah. Wa qala Sya'bi tukrahu qira'atul Qur'ani fi thalathati mawadhi'. Al-Imam Sya'bi berkata, dimakruhkan membaca Al-Quran di 3 tempat. Fil hammamat wal khushush wal khushushi wa baitur raha wa hiya tadur. Yang pertama adalah di tempat mandi, ya, bilik mandi, hammam, seperti yang saya jelaskan tadi. Ini pendapat Imam Sya'bi. Yang kedua adalah di tempat buang kotoran. Misal ada satu tempat khas, tempat membuang kotoran kan, membuang kotoran, membuang sampah lah istilah kita, membuang sampah. Nah, hukumnya makruh kita merapat atau mendekat ke tempat sampah itu untuk membaca Al-Quran. Hukumnya makruh, kata Al-Imam Sya'bi. Demikian juga tempat penggilingan gandum. Zaman dahulu kan, ya, Baitur Roha nama dia, tempat pembuatan gandum, ya, penggilingan gandum untuk membuat roti itu. Zaman dahulu lah. Ya. Hukumnya makruh. Sebab apa? Selalunya seseorang yang sedang membaca Al-Quran di tempat pembuangan gandum itu, pembuatan gandum, penggilingan gandum itu, dia akan sibuk dengan kerja dia kan, takut-takut nanti bacaan Al-Quran dia bertukar antara satu ayat dan ayat yang lain. Macam itu.
Wa an Abi Maisarah qala la yuzkarullahu illa fi makanin thayyib. Dan Abu Maisarah mengatakan, Sayyidina Abu Maisarah radhiyallahu taala anhu mengatakan, ya, tidak boleh membaca atau berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali di tempat-tempat yang suci, yang baik. Wallahu a'lam. Itulah perbezaan pendapat para ulama. Wa ammal qira'atu fit thariq, adapun membaca Al-Qur'an di jalan, maknanya sambil berjalan, fal mukhtaru annaha jaizatun ghairu makruhatin idza lam yaltahi sahibuha. Maka pendapat yang terpilih, ya, pendapat yang mu'tamad lah istilah kita, hukumnya boleh membaca Al-Qur'an sambil berjalan di lorong-lorong, hukumnya boleh, ya, haruslah jaiz, tidak makruh. Itu dalam mazhab Syafi'i. Ya, fa ini litaha sahibuha anha kurihat. Tetapi bila mana orang yang membaca Al-Qur'an ini hafazan dia tak seberapa kuat, ya, ataupun mungkin dia lalai, lupa daripada bacaan, dikhawatirkan lupa daripada bacaan dia, maka hukumnya makruh. Nanti takut bertukar kan antara satu ayat dengan ayat yang lain. Kama kariha Nabi sallallahu alaihi wasallam al-qira'ata lin-na'isi makhafatan minal ghalat. Seperti mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memakruhkan membaca Al-Qur'an ke atas orang yang sedang ngantuk, sebab takut dia tertukar, ya, tertukar bacaan. Orang yang sedang ngantuk itu hukumnya makruh untuk sholat, demikian juga makruh untuk membaca Al-Qur'an. Kena hilangkan dulu rasa ngantuk itu. Ya, kalau misal masa waktu sholat masih panjang lagi, misal contoh sholat isya, ngantuk sangat, tidurlah dulu, jangan paksa diri. Atau hilangkan ngantuk itu mungkin dengan cara berwudu, atau mungkin dengan cara mondar-mandir jalan ke sana kemari kan, hilangkan ngantuk, lepas itu, ya, barulah sholat. Jangan sholat dalam keadaan ngantuk sangat, demikian juga jangan membaca Al-Qur'an ketika mana kita sedang ngantuk sangat. Warawa Ibnu Abi Dawud an Abi Ad-Darda radhiyallahu taala anhu, diriwayatkan oleh Ibnu Abi Dawud daripada Sayyidina Abi Darda radhiyallahu taala anhu, annahu kana yaqra'u fit thariq, beliau membaca Al-Qur'an di jalan-jalan. Jadi para ulama berbeza pendapat. Adakah membaca Al-Qur'an dia sambil berjalan di lorong hukumnya makruh atau tidak? Para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan hukum dia makruh, ada yang mengatakan tidak makruh. Ya, ulama yang mengatakan hukumnya makruh adalah bila mana bacaan itu tidak fokus, bacaan Al-Qur'an tidak fokus, maknanya, ya, hafazan dia tak seberapa kuat, maka makruh membaca Al-Qur'an, ya, di jalan-jalan sambil berjalan. Takut-takut nanti bertukar antara satu ayat dan ayat yang lain. Sebab zaman dahulu tak ada orang yang punya mushaf macam kita sekarang kan. Kalau hafazan zaman sekarang, ya, sambil membaca Al-Qur'an sambil berjalan, ya, hafazan kita misal ada yang terlupa atau tertukar, maka mudah aja kita ambil Al-Qur'an kecil itu boleh tengok. Kalau zaman dahulu tak ada lagi mushaf macam kita ini yang kita guna sekarang. Dulu Al-Qur'an itu ditulis di pelepah-pelepah kurma, ya, di kulit-kulit, ya, kambing dan lain sebagainya. Kalau sekarang keadaannya berbeza. Oleh sebab itu saya cakap tadi kan, hukum itu akan senantiasa bertukar mengikut hal keadaan yang berlaku. Tak boleh kita samakan hukum sekarang dan hukum yang dulu. Kita kena tengok dulu, kita kena faham dulu persekitaran, hal keadaan persekitaran di mana hukum itu akan diamalkan. Dan maknanya kena paham usul fiqh lah, ilmu usul fiqh dan qawaidul fiqh. Wa an Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu taala annahu adzina fiha, dan diriwayatkan daripada Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, ya, beliau mengizinkan untuk membaca Al-Qur'an di jalan-jalan sambil berjalan, di lorong-lorong sambil berjalan. Qala Ibnu Abi Dawud haddatsani Abu Rabi qala akhbarana Ibnu Wahb qala sa'altu Malikan 'anil rajuli yusalli min akhiril lail wa yakhruju ila al-masjid wa qad baqiya min as-surati allati kana yaqra'u fiha syai'un faqala ma a'lamu al-qira'ata takunu fi at-tariq wa kariha dzalika wa hadha isnadun sahih an Malik rahimahullah. Diriwayatkan oleh Ibnu Abi Dawud, ya, beliau berkata, saya meriwayatkan hadis ini daripada Abu Rabi',
Ya, dia berkata, telah mengabarkan kepadaku Wahab, dan saya bertanya kepada Imam Malik tentang hukum tentang seseorang yang sholat di penghujung malam, lalu kemudian dia keluar menuju ke masjid, akan tetapi masih lagi ada beberapa bacaan Quran dia yang belum selesai dia baca, sebab dah masuk sholat subuh kan. Ya, faqala ma a'lamul qira'ata takunu fit thariq. Menurut saya, kata beliau, kata Imam Malik, saya tidak pernah mendengar ya keharusan membaca Al-Qur'an di jalan-jalan atau di lorong-lorong sambil berjalan. Wa kariha dzalik, dan Imam Malik tidak menyukainya. Mananya beliau menghukumi makruh membaca Al-Qur'an di lorong-lorong sambil berjalan. Wa hadza isnadun sahih an Malik rahimahullah, dan ini merupakan satu pendapat yang sanad dia sahih daripada Imam Malik. Wallahu a'lam bishawab. Itulah beberapa hukum hakam fiqh berkenaan dengan membaca Al-Qur'an. Dan ini merupakan satu di antara adab. Nanti mungkin kita akan bertanya kan, apa hubung kait antara hukum hakam tadi dengan adab? Bukankah kitab ini adalah kitab yang menjelaskan tentang adab? Hukum itu bahagian daripada adab. Nah, kena ingat ya, memahami dan mengamalkan hukum itu bahagian daripada adab. Jadi bila mana kita ingin beradab pada Al-Quran, kita kena faham juga lah hukum hakam berkenaan dengan membaca Al-Quran. Sebab memahami hukum hakam berkenaan dengan cara membaca Al-Quran itu juga merupakan bagian daripada adab berinteraksi dengan Al-Quran. Wallahu a'lam bishawab. Ya, cukup sekian, dan insyaallah kita teruskan pagi esok insyaallah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim 'adada ma wasi'ahu 'ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal 'afwu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.